tulis dalam kertas, lepas tu letak kat atas meja. Lepas tu bagi saya, nanti saya cek balik kat awak. Sebulan balik? Ha? Sebulan balik. Nanti cek tisu. Serai wangi. Saya ulang balik. Saya ulang balik. Okey, tolong cek semua barang floor untuk order esok, tisu, serai wangi. Itu kena kita sebab kita kena nombokan. Pertama, okey, pertama tisu, kedua serai wangi, ketiga eye mop, keempat untuk sabun toilet, kelima untuk pencuci tangan. Saya ulang balik. Pertama, okey, pertama tisu, kedua eye mop, ketiga untuk mop lantai, keempat sabun cuci toilet, kelima sabun cuci tangan. Tuh, boleh ulang balik. Boleh ulang balik. Pertama tisu. Okay. Nombor dua, eye mop. Nombor tiga, ejek kunci lantai. Okay. Nombor empat, serai wangi. Nombor lima, pergi ke toilet. Ini sabun cuci tangan. Sabun cuci tangan. Okay. Lagi sekali cakap. Pertama, tisu. Okay. Nombor dua, eye mop. Eye mop. Nombor tiga, pencuci lantai. Okay. Nombor empat, serai wangi. Serai wangi. Nombor lima, pencuci tangan. Pencuci tangan. Okay.